Kementerian Kesihatan melaporkan 103 kematian COVID-19 baru semalam, 12 Oktober, menjadikan jumlah kematian terkumpul adalah sebanyak 27,525. Daripada jumlah kematian yang dilaporkan semalam, 25.2% atau 26 orang meninggal dunia sebelum mereka mendapat rawatan di hospital. Sarawak mencatatkan jumlah kematian tertinggi iaitu sebanyak 26 orang atau 25.2% daripada kematian yang baru dilaporkan. Ini diikuti Johor, 15, Sabah, 13, Selangor, 13, Kelantan, 11, Perak, 9, Pulau Pinang, 7, Kedah, 6, Negeri Sembilan, 1, Perlis, 1, dan Kuala Lumpur, 1. Tidak ada kematian baru dilaporkan di Melaka, Pahang, Terengganu, Labuan dan Putrajaya.